Lepas tu apa lagi yang boleh merasa air? Apa tu? Air. Okey. Usah elok-elok. Okey. Apa lagi yang boleh merasa air? Apa lagi? Kereta boleh merasa air tak? Boleh. Okey. Dau boleh tak merasa air? Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Okey. Lagi? Gunting boleh tak merasa air? Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Okey, cakap kat cikgu. Apa benda-benda boleh merasa air? Apa tu? Tisu. Ha, buat. Tak apa. Okey, tisu boleh merasa air. Okey.